Eh, ya Allah. Abang Zulkifli kan? Ya, Abang Zulkifli. Saya kenal. Kenal? Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Tumak meletup. Hai, Assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kali ni, kita nak buat surprise untuk Ayah Abang Syah. Yeay! Sebab sekarang ni kita ada dekat Johor. Kalau dekat Johor, ada apa Abang Syah? Apa? Oh, baru buka zip. Aku tak balik. Haa dah, baru tak boleh cakap. Okay, cakap balik. Lupa. Dah lupa, aduh. Okay, so hari ni ialah, hari ni ke birthday Abang Syah? Abang Syah pula, ayah. Dia 30. 30 hari ni? Memandangkan kita ada dekat city. Okay. Jadi, kita buat je lah terus. Okay, so hari ni 26 hari bulan. Birthday Abang Syah punya ayah, 30 hari bulan. Jadi kita sambut hari ni lah, memandangkan kita ada dekat sini. And bila kita dekat Johor, korang mesti tahu kita ada 73 Cafe. Macam mana nak datang? Ingat ada konten nak buat. Memang ada konten. Kontennya kesabarlah satu-satu. Kita okay. Dah mempromote dulu. Okay. Dekat mana? Dekat 73 Cafe and Barber. Macam mana nak pergi sana? West je. West apa? Sekarang senang. West je. Di hujung jari. Tak sangat lupa. West je the 73 Cafe and Barber ataupun Achillesius Quarter Masai. Punyalah penat lagi tanya. Lala tak tahu. Okay. Kita dah nak sampai. Dah sampai. Okay, berhenti. Terus perpuam. 73 Cafe. So, Ayah Abang Syah pun ada dekat sini. Yeah. Jadi, kita nak masuk dulu kat kedai ke? Kita tunjuk kat luar lah. Okay. Kita rakam Akhir rakam sikit-sikit je. Sebab kita nak pergi kedai, nak pergi beli kek, nak beli hadiah. Okay, so buka buka ni kejap. Okay, so terpum-pum-pum-pum. Ta-da! 73 Cafe and Barber. Oh, okay, tak ada. Ada orang pandang-pandang macam apalah. Okay, so inilah 73 Cafe. So korang boleh datang makan kondok, makan ayam Korea, ayam penyet dan macam-macam lagi. So boleh datang dekat sini. Masa Chinese New Year datanglah. Okey, bila bercuti tu. So nantilah Hakim masuk, nanti kita akan sambut birthday dekat kedai juga. Nantilah kita tunjuk dekat kedai. Pertama sekali nak beli kek. Kita beli hadiah dululah. Nanti kek cair kan. Sebab nak cari hadiahnya, Hakim tak tahu nak beli hadiah apa untuk Ayah Abang Syah. So Abang Syah, agak-agak Abang Syah nak beli apa? Abang Syah, dengan menggunakan duit sendiri, Abang Syah memanglah guna duit sendiri. Habis nak pakai duit orang lain. Kita tengok dulu. Tengok dulu lah. Kita shopping. Sebab tak tahu. Memang tak tahu. Kan? Kalau ikutkan memang nak beli jam. Tapi Ayah Abang Syah macam tak pakai jam. Tadaa, Aki ada jam. Okay. Lagi? Itu je kot. Tak tahu nak cakap apa lagi. Aki pun tak tahu. Nak cakap tapi takut. Takut apa? Siapalah suruh zipkan mulut banyak kali. La ilaha illallah. So pakcik ni lah ayah Abang Syah. Kalau korang nak tahu, yang video sebelum ni lah, yang main apa, makan-makan kambing, bagi suap kambing makan, kuda makan dekat Langkawi tu, itulah Ayah Abang Syah. Okay, so sekarang kita dekat Tesco. Sekarang bukan Tesco dah, sekarang dah panggil Lotus. Lotus pula kita fikirkan biskof tu apa, yang dia punya juga. Dia punya juga kan? Ya ke? Ini apa, matahari ni kuat sangat. Sakit mata. Tak nampak apa. Kereta belakang. Ada kereta? Cuba tengok. Oh, ada kereta ke? Terpom-pom-pom. Ada kereta api di belakang. Cucu. Apa orang? Bukan. Ingatkah ada orang horn kan Aki? Sebab Aki cakap cucu. So kita nak pergi, dah sampai dah. Dekat je dekat kedai Aki ni. Dia dekat je dengan Tesco ni. So korang yang orang Kota Masai, kalau tak tahu mana kedai Aki, datang dekat Tesco yang Tesco Lotus, Masai ni. Lotus Masai ni. Dekat je kedai Aki sana. So bolehlah Achillesius Kota Masai. Okay. So jom. Kita nak pergi beli hadiah. Let's go. Baru teringat nak rakam. So kita dia sebenarnya konten dia dah merapu kan. Dah merapu. Kita baru ada air je. Sebab Akhil pusing-pusing cari, masih tak jumpa. Jom. Dia sebenarnya dia nak, bukan nak beli tu tau. Dia nak shopping sebenarnya. Nafiu. Dua. Tengok. Dah. Okay, dah. Cukup tak? Dah cukup. Lagi dua. Okay, sebab kita kan nak buat parti, mesti ada air gas. Bukan parti, ni bukan parti, ni dah raya tu tak? Raya Cina. Ni dah macam raya. Kalau raya Cina, kongsi pacai, kena beli hadiah Cina, raya Cina punya. Ikutlah. malu geng. Okay. Macam mana ni?
Apa tak malu ke bang? Abang rakam orang tapi apa tak nak masuk dalam video. Air Evian. Nak air Evian. Tak nak. Tak nak. Tapi nak beli air apa? Sekejap. Okey. Tak bentang ada orang pandang-pandang. Okeylah. Dah. Dahlah. Cukuplah orang pandang tu eh. Ya, jadi sambung balik lah. Malu lah. Okey, nampaknya ada orang merakam kita dari jauh. Hai. Awak rakam Akil kenapa? Cuba bagi tahu dua sebab. Ini pula jawab. Hai, baby. Ha, comelnya. Ini comel. Okeylah. So, awak kenal apa Akil ke? Mana kenal? Dari YouTube. So, nak cakap apa tak dalam masuk YouTube ni? Tak tahu. Saya masuk TV. Yeay, masuk TV. Mak, ayah, saya masuk TV. Cakap, mak, ayah, saya masuk TV. Ayah, saya masuk TV. Yeay. Okay, so Abang Syah beli Orin. Taruh popom. Ni manis ke? Macam mana? Hah? Manis ni? Ada semanis you tak? Oh, ada semanis you tak? Amboi, gatal, dapat bini. Oh, sorry. Ni, aduh, pak, Abang Syah kata Orin tu semanis awak tak? Amboi, bagi tahu kat Noh ya. Okay guys, so kita dah dapat kita punya buah Orin. Ada buah limau mandarin, ada ayak, ada buah anggur. Abang Syah dah puas menggatal dengan orang? Oh, terus kunci mulut eh. Aduh. Eh, ya Allah. Abang Zulkifli kan? Ya, Abang Zulkifli. Saya kenal. Kenal? Kenal dari mana? Dari YouTube. Dari YouTube. Oh, awak dari mana ni? Malaysia. Oh, apa? Malaysia. Oh, dari Malaysia. Oh, apa pun dari Malaysia juga. Oh, nak. Oh, nak bergambar. Jom. Hari-hari kau buat YouTube abang? Ya. Oh, apa pun tengah buat YouTube ni, awak nak cakap apa-apa tak? Tak nak. Cuba dia cakap apa-apa. Cakaplah. Cakap hai, saya masuk TV. Hai. Nak cakaplah nama siapa? Akil Raya. Akil Raya. Oi, sama nama kita Akil. Hui, Akil berapa tahun? 6 tahun. Oh, suka tengok YouTube abang eh. Tengok gaming juga tak? Tengok. Ge gaming. Hari-hari. Oh, yo, hari-hari tengok ya. Okey dah, jom kita bergambar. Terkejut geng. Akil tengah baby tiba-tiba. Abang Akil. Saya kenal Abang Akil. Saya dari Malaysia. Alah comel adik Akil. Oh, Akil memang comel lah. Kalau orang nama Akil comel macam ni. Comel macam ni, macam ni. Taruh popom baby. Okey, so ada luggage. Takkan nak beli luggage. Hadiahnya kita kena cari hamper lah. Hamper kan? Hamper dun-dun-dun-ceng. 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 Sebab dah nak Chinese New Year. Sekarang ni kalau pergi mall, memang orang tengah sambut Chinese New Year. Memang promo-promo apa? Chinese New Year je lah semua tempat sini. Ke nak beli ikan bantal? Bantal ke? Jam ke? Ayah Abang Syah nak apa? Ke nak cermin ke? Oh, hai. Assalamualaikum. Saya Akil Zulkifli. Ni tak ramai orang, okey lah. Sebab ni baru pukul 6. 6 petang, orang tak ramai shopping. Mungkin malam baru ramai. Itu pun ada orang ramai tegur. Hai Akil, hai. Ada yang Akil tak sempat rekod lah. Yang Akil kalau tengah rakam, tiba-tiba dia tegur Akil. Akil rakam terus. So, ya Abang Syah pergi ke sana pula. Oh, kat sana ada hamper. Sana ada hamper. Jom. Kita cari hamper. Sekarang ni ada lagu. Lagu Cina. Chinese New Year. Okey, dah jumpa. Taruh pom. Oh, tadi kita dah lalu ke? Dah. Wow. Ini hadiah, ada yang paling besar. Yang kecil. Yang kecil ini. Yang ini, tapi halal ke? Dia ada ingredients dia. Ini RM98. Halal kot. Halal kan? Ini susu. Boleh lah yang besar ni. Abang nak yang mana? Yang rasa yang mana patut kita bagi? Tak tahu sebab benda ni tak ada kena mengena. Tak ada kena mengena. Ini ibarat Chinese New Year lah. Abang Syah pun jadi pening kepala. Tak tahu nak beli apa Akin sebenarnya. Akin nak ambil lah. Nak ambil juga? Ambil lah. Guys. Tak tahulah. Abang Syah sebenarnya masih pening lagi. Tak tahu nak belikan apa. Tapi kan Akin banyak bertanya. Banyak bertanya nak beli apa, nanti nak beli apa. Sedangkan orang-orang yang ditanya ni masih pening lagi. Nanti kita boleh tulis kat sini. Ha, tu siapa? Tu pakcik, ayah Abang Syah and Dundurun Cheng. Musim organic gift. Organic gift. Ni semua barang-barang organik lah. Ada madu. Organik jambur. Okey. Itulah. Okey, cukuplah. Jom. So, lepas ni kita nak pergi apa? Pergi beli kek pula, ya? Dah beli hadiah.
Kita beli kek. Dia macam tahun baru Cina pula eh. Padahal sama birthday je pun. Okay, orang pandang-pandang. So, stop lah eh. Nanti kena halo pula kat sini nanti. Alright, sekarang kita dalam kereta. Tak ada Abang Syah sebab Abang Syah dia tengah beli kek. So, kita dekat dalam kereta sekarang sendirian. And belakang ni hadiah Akil belikan untuk ayah Abang Syah. Sebab dia hamper apa? Hamper dun-dun ceng. Dun-dun ceng. Tak sabarnya nak raya lagi. Eh, raya. Tahun baru Cina kita beraya juga kan. Kita satu Malaysia. Raya Cina kita sambut. Raya semualah kita sambut kan. Sebab semua orang bercuti. Semua dapat cuti. So, apa benda lagi nak buat? Abang Syah beli kek. Itu je lah. Oh, lepas tu Akil ada dapat ni. Dapat hadiah free. Dia bagi free gift, iaitu stackable glass container. Itu je lah. Itu je lah. Kena bagi hadiah sekali. Entahlah nak. Kena bagi Abang Syah je. Entahlah nak. So, kita nak pergi balik dekat cafe Achillesius Quarter Mile dekat 70 Street Cafe. Kita nak letak barang-barang dulu. Okay, kita jumpa kejap lagi. Okay, so sekarang ni kita ada customer. Ha? Dia makan kat luar je. Hai semua. Ha ni, mama dia kata apa? Hari-hari, pagi sampai ke malam yo. Tengok Akil punya YouTube. Semua tengok. Siapa yang paling banyak saya tengok ni? Ini. Oh, ya Allah, semua. Oh, ni angkat tangan tapi malu tak nak tunjuk muka. Cepat. Ya. Awak order apa ni? Awak order apa? Kat sini awak order apa? Cepat. Cakaplah. Cakaplah, kakak. Cepatlah. Kakak malu-malu lah. Okey. Abang dekat sini abang order apa, abang? Kondok. Order kondok. Okey. Wah, ada adik di belakang juga. Hai, adik. Hai. Assalamualaikum. Awak di mana ni? Awak je masuk. Oh. Awak nak cakap apa-apa tak? Tak nak. Cakaplah something. Apa-apa. Alah, sepupu sepapat lagi jealous. Oh, lagilah jealous cakap. Hai, sepupu. Jangan jealous cakap. Cakap dah Akil. Cakaplah apa-apa. Selalu belai. Cakap kakak. Oh, dia cakap tak kuat sangat. Ah, kakak sini kakak. Kakak nak cakap apa-apa tak? Hai, diam. Kakak, alah semua diam je. Kita jumpa lagi. Kita jumpa lagi. Terima kasih tau datang dekat sini. Okay. Bye-bye. Bye, okay. Ah, saya baru sampai je. Nak keluar, dia beli barang jap. Boleh, boleh jap. So, dekat dalam pun ada customer dekat dalam tengah makan lah. So, kita tak nak kacau lah, ya. Mereka di dalam. Okay, jadi semua tengah prepare untuk sambut birthday Kak Noor. Tengah tiup bilun. Kak Noor nak tahu tak? Tadi kan Abang Syah, dia mengorat awet jual mandarin. Limau mandarin. Oh, pandai eh. Ni murah awet. Oh, dia mengayat orang tu kan. Oh, oh kena kena marah tu. Lepas ni kat mana-mana saya kena ikut eh. Ya. Yeah. Terus kunci mulut. Okay, so sekarang kita dekat cafe and ramai alhamdulillah ada yang datang. Hai semua, selamat datang. Okay, ada kat sana, ada yang duduk sana. Kat sana pun ada. Hai. Okay. So, dekat sini ada adik ni dia nak bagi abang hadiah. Akhir kata, sabar jap, kita nak rakam. Taruh, pam, pam, pam. Okay, adik ni datang, ya Allah, bagi hadiah. Kenapa bagi abang hadiah ni? Ha? Happy birthday, abang. Oh, hadiah birthday eh? Hadiah birthday untuk abang. Ya Allah, terima kasih. Uyo, ada hadiah lagi. Ada surat. Oh, ada surat. Surat cinta juga. Nak tengok sama-sama tak? Nak? Okay. Jom ikut abang. Jom. Main sini. Okay, sekarang kita bersama adik Rifki. Hai. Okay. So, adik Rifki bagi abang Akhil bunga eh? Wow, bunga hadiah dia bagi abang Akhil. So, kita tengok ada surat kat sini. Apa awak tulis ni? Apa? Oh, sini tak ada tulis. Oh, ada apa dekat dalam ni? Kalau pom-pom, okay awak cakap. 1, 2, 3. Papa. Okay. So, wow, dia bagi abang Akhil Lego. Betul ni? Serius? Awak ada Lego tak kat rumah? Oh, ada juga. So, bagi abang Akhil Lego. Wow, banyak. Banyak Lego. Apa? Rifki. Yeah. Oh, ada gambar juga. Dia pernah datang. Awak pernah datang sini ke sebelum ni? Pernah. Lepas tu tak jumpa apa? Oh, semalam? Tengok, semalam dia datang. Lepas tu ada gambar lagi. Ya Allah. Ha, ni dengan parents, dengan mama, ayah dia. Uyo. Ada corn dog. Uyo, ni Rifki. Rifki. Ni Rifki. Cuba buat macam ni lagi sekali. Macam mana? Uyo, makan corn dog. Sedap tak awak makan corn dog? Sedap. Okey, ada gambar kedai. Ini semua untuk abang ke? Uyo, abang simpan. Okey, gambar awak. Lepas tu, oh, ada surat. Okay, tengok surat dia. Tada! Ha, korang nak screenshot pun boleh. Okay, kalau dekat dalam Roblox, abang selalu cakap? Roblox.
Bukan plap-plap. Okey, terima kasih banyak adik Rifki bagi abang hadiah ni. Semoga murah rezeki selalu. Okey, terima kasih. Okay, nak cakap apa-apa lagi tak? Cakaplah apa-apa. Tak tahu. Awak nak cakap apa-apa tak kat kawan-kawan awak yang tengok YouTube abang? Tak tahu. Tak tahu juga? Cakaplah. Kawan-kawan jangan jealous, saya masuk YouTube. Jangan jealous, saya masuk YouTube. Yeah, Rifki masuk YouTube. Okay, bye-bye. Okay, cakaplah. Satu, dua, tiga. Hai, Assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. Awak siapa? Naura. Naura. Awak? Zarif. Okay, so yang Naura ni, kalau korang perasan Aki ada post story, dia wish birthday abang Aki. Dia nyanyi happy birthday. Lepas tu, hari ni dia datang, dia bagi abang Aki hadiah. Ya Allah, dia bawa ke abang Aki kek. Kita makan sama-sama nak jadi? Nak? Yelah, malu-malu. Pandalah kamera. Oh, nak sangat jumpa abang Aki. Dah dapat jumpa dah. Oh, adik janganlah jauh sangat. Ah, okay. Lepas tu, adik pun bagi abang ni. Ini hadiah apa ni? Abang nak buka boleh? Boleh? Okey, satu, dua, tiga. Kalau buka, cakap. Taruh popom, popom. Yuh, dia bagi abang Hakim ni. Oh, cawan. Happy birthday. Wah, terima kasih adik Naura dengan adik. Apa nama adik? Zaris. Ha, terima kasih banyak. Awak nak cakap apa-apa tak lagi? Tak cakap. Okey, Naura nak cakap apa-apa kalau masuk YouTube abang ni? Cakaplah, hai. Ha. Ha. Hai, Assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. Gu. Cepat. Ha, okey. Adik. Hai, Assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. Gaming. Lepas tu, kita nak main Roblox, bukan? Roblox. Okey, terima kasih datang. Okey, bye-bye. Lambai. Bye-bye. Okey, so hai, Assalamualaikum semua. Dia datang ni nak bagi hadiah. Apa hadiahnya? Tengok. Kek. Kek. Ya Allah, dia bagi beli kek untuk Abang Aki. Terima kasih banyak. Nak tengok? Oh, satu kita, satu Abang Aki. Hari ni birthday awak ke? Tak. Okey, jom. Nak buka tak? Nak tunjuk dalam YouTube tak? Okey, jom. Ni Abang Aki punya. Kita buka eh. Satu, dua, tiga. Tadah, pom. Oh, ya Allah, tak nampak pula. Okey, sini. Tada, kek coklat. Wow, terima kasih. Okey, nak cakap apa-apa tak? Cakaplah apa-apa. Abang pun tak tahu nak cakap apa sebenarnya. Tak apa-apa. Okey, kakak nak cakap apa? Oh, kakak tak tahu nak cakap apa. Terima kasih banyak. Tahu? Okey, bye-bye. Sekarang ni kita ada seorang adik, nama dia Nina. Dia selalu datang sini nak jumpa Abang Akil. Tapi bila dia dah jumpa Akil, taruh popom. Adik, pandailah. Nina pandailah sini. Pandai kat kamera cakap hai. Cakap hai je. Allah tak nak pula. Tapi parents dia semua kata selalu datang sini ya. Terima kasih. Awak tak nak cakap ke? Betul ke? Rugi ni. Nanti boleh cakap. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nina. Tak nak juga. Tak apalah. Abang dapat rakan sikit pun boleh. Hai, Lut. Hai. Assalamualaikum. Ini Lut. Hai, Lut. Okey dah. Okey, bye-bye. Nak cakap apa-apa tak, kata-kata tak akhir. Okey. Roblox bukan plop-plop. Tak nak cakap ke? Eh. Tak nak. Semua dia tak nak lah. Okey lah. Bye-bye. Okey, awak datang ni makan apa kat sini? Order apa je? Semalam dah datang. So hari ni datang lagi. Nak jumpa abang ni first time ke awak jumpa abang ni? Oh, dah dua kali dah. Abang pun dah tak ingat. Oh, rumah Datuk Jereka. Oh. So, suka tak? Suka. Awak ada apa-apa tak nak cakap? Tak ada? Okey, terima kasih tau datang dekat sini. Okey, bye-bye. Assalamualaikum. Okey, mari kita nyanyi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Belum. Gantian dulu. Okey, lagi sekali. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan. Ha.
telur dah kenyap. Eh, nak letup kan ni? Tak cepat kat no. Satu. Kat sana. Okay. Satu, dua, tiga. Tembak. Ha? Boleh tak? Tak ada. Tekan, tekan. Ha, tu. Allah. Dah meletup. Okay, Abang Syah. Tolong, jom-jom kita pergi angkat. Berpik. Jom-jom. Dia ada copyright. Aku takut copyright tau sebenarnya. So, okay. Kita dekat dalam ni. Mm-hmm. Tak ada siapa yang tahu. Alright. Yang kita ada hadiah. Hadiah ni sempena dengan Raya Cina. Dun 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 ceng. Okay, tengok ni. Terpopom. Mami dekat. Aku dah tulis dah. So, ini tu Raja Mak Kepol. Ayah Abang Syah. Dekat-dekat sikit. Oh, sini. Lepas tu, ataupun pakcik, ataupun ayah daripada Aki Zulkifli. So, Aki beli yang besar ni. Abang Syah ada hadiah juga kan tadi? Ada, sempena Raya Cina juga. Dun-dun-dun ceng. Okay, so Abang Syah tolong rakamkan. Dan kita nak bagi hadiah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Alright. Besar. Okay, jom kita bagi hadiah. Let's go. Ya Allah, banyaknya hadiah. Abang punya hadiah berapa banyak, bang? Eh, apa benda lah? Banyaknya. Lagi siapa? Lagi. Tahun baru Cina. Oh, bagi dekat makcik juga. Ibu Abang Syah. Wow. Uyo. Kongsi pacai. Ampau nak lai. Wow. Okay. Happy birthday. Okay, guys. So, kita baru je celebrate birthday. And then adik ni bagi abang Aki hadiah. Ada coklat banyak weh. Uyo, terima kasih banyak tau korang semua. Nak cakap apa-apa tak? Jangan lupa like dan subscribe. Yeah. Like, subscribe, turn on notification korang. Ting, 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 ting. Adik tengok YouTube abang juga ke? Tengok. Abang pun tengok eh? Okay, terima kasih banyak. Bye-bye. Bye-bye. Okay, jadi kita bersama Akak Mo, YouTuber tersohor juga. Okeylah, so alhamdulillah kita dah sambut dah birthday. And Moi tak nak makan je sebab Moi diet. Ya? Yeah? Oh, Moi tak nak cakap. Oh, dia tunjuk dah benci. Okey, so benci dah tak ada. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting, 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 ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Dah, itu je kau nak cakap. Kau tak cakap apa pun kan? Oh, malu. Mahal. Oh, mahal. Iyolah. Itulah. Bye-bye. Assalamualaikum.